Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat datang ke webinar keempat dalam siri kahwin bertajuk Membina Bahagia. Nama saya Aiman Azlan. Selamat datang semua. Hello hello hello. Hopefully everyone sudah bersedia. Hopefully everyone sudah makan and hopefully everyone sudah bersedia dengan nota dan pen. So malam ini kita akan bincang tentang tahun pertama perkahwinan. So akan ambil masa lebih kurang sejam, sejam setengah bergantung kepada keadaan dan kalau bagi mereka yang baru sahaja first time hadir ke webinar macam ni uh, welcome number one. Number two kalau anda first time hadir kat sini saya nak tahulah um, anda masih lagi single ke ataupun sudah sudah ada calon ataupun sudah bertunang ataupun sudah berkahwin sebab teringin juga nak tahu siapa yang hadir malam ni okey dan kalau anda tertanya-tanya macam mana nak jawab soalan abang so cara dia adalah anda kena pergi ke YouTube so kalau anda log in masuk dalam dashboard you scroll dekat bawah sikit akan ada link ke YouTube klik link tersebut akan bawa ke YouTube video ni dia, dia tak boleh cari secara public sebab saya saya sembunyikan So hanya untuk mereka yang bayar sahaja boleh akses lah. Dan daripada situ anda boleh nampak live chat section. Ha, di situlah anda letakkan komen anda, soalan anda, aa, sebarang pendapat kalau ada. Kita boleh buat macam dua halalah lah sikit malam ni insyaAllah. Okay? Dan untuk soalan-soalan, tak perlu tunggu sampai habis program baru nak tanya. Anda boleh tanya bila-bila masa. Okay? Bila-bila masa boleh tanya. Jangan risau sebab saya akan Buat tu Q&A nanti saya akan scroll daripada awal untuk nak jawab soalan anda satu per satu insyaAllah dengan harapan saya tak miss lah siapa-siapa punya soalan tapi mengikut pengalaman akan ada jugalah miss sebab uh, masa you know sebab masa dan kalau saya miss mana-mana soalan jangan risau anda boleh email saya dan insyaAllah saya akan jawab email anda dalam masa 24 jam insyaAllah okay tapi hopefully kita boleh settle malam ni je lah okay so malam ni kita ada yang masih single masih single masih mencari ada tak yang dah berkahwin, baru sebulan berkahwin, baru dua bulan berkahwin, ada pengantin baru ke? Kukutlah ada. Sebab topik malam ni berkaitan dengan tahun pertama perkahwinan. So, um, akan ada topik-topik akan dibincangkan tu memang untuk orang yang sudah berkahwin lah. Tapi tak apa. Bukan nak kata kalau anda tak berkahwin lagi, anda tidak layak untuk hadir. Tak, tak, tak. tak. Benda yang kita belajar malam ini, insyaAllah benda yang memang you kena tahu pun. Sebagai seorang dewasa yang sama ada bakal berkahwin ataupun dalam usaha untuk berkahwin. Okay? So jangan risau. Single ke tak single ke topik malam ni still relevant lah. Cuma kalau anda sudah berkahwin dia lebih dekat. Ha, itu je. Dia lebih dekat topik malam ni sebab saya memang directly akan bercakap tentang situasi anda sekarang. Okay? Bismillahirrahmanirrahim. Itu sahaja sedikit sebanyak pasal so, introduction and kita terus ke tajuk topik kita malam ini. So, membina bahagia Tahun pertama perkahwinan Uh kita ada orang yang baru seminggu berkahwin Tahniah Selamat pengantin baru Terima kasih kerana sudi hadir Hopefully you and juga pasangan Sedang mendengar lah ya Okay Alright Yang Baru berkahwin 8 bulan Masya Allah Masya Allah Tunang pun ada Masya Allah Masya Allah Terima kasih Terima kasih kerana sudi hadir uh, So Baguslah anda um, Prepare awal Untuk nak hadir Topik malam ini Tapi kalau yang Belum berkahwin lagi Kira anda prepare Lagi awal So anda lagi advance lah Hopefully Okay So membina bahagia, membina perkahwinan, kita dalam masyarakat Melayu Malaysia kita selalunya menggunakan analogi membina masjid. Pernah dengar kan nak bina masjid. Sebab itulah saya guna gambar masjid ni untuk nak bagi gambaran yang fizikal yang inilah yang sebenarnya kita nak bina dalam keluarga kita, sebuah masjid. Um secara metafora lah metaforanya kita nak membina masjid so rumah yang kita bina tu tak kisahlah rumah tu besar ke kecil ke sewa ke beli ke yang penting bukannya struktur rumah tu yang penting adalah roh di dalamnya okey yang penting adalah roh di dalamnya tu itu yang penting itu yang menjadikan tempat itu masjid sebenarnya roh di dalam tempat tu bukannya betapa gahnya struktur bangunan tu okey ada orang duduk di rumah yang masya Allah mewah Alhamdulillah tapi ruh masjid itu tiada kebahagiaan itu tak rasa dan tidak ada ketenangan yang turun dalam rumah tu so kita tak nak ya, macam itulah so bila saya kata membina masjid jangan fikir struktur bangunan eh jangan fikir struktur bangunan kita nak fikir ruh di dalam tu ruh di dalam tu dan ruh di dalam itu ruh di dalam bangunan itu dia ditentukan oleh dua manusia pertama yang membina masjid itu Siapakah dua manusia pertama yang bina masjid tu? Anda, dan juga pasangan anda. Itulah dua orang pertama yang bina masjid tu. Masjid tu rumah anda lah. Yang anda nak bina ni, nak buat keluarga ni. So anda lah dua orang pertama yang yang menjadi ahli rumah tu. So bagaimana anda set rumah itu? Bagaimana anda setting, setting, you know, setting rumah tu? Itulah yang akan memberikan foundation dia kepada rumah itu for the next. 40 years, 50 years, 60 years, berapa lama lah kita, kita dipanjang ke umur insyaAllah. Okay. Tapi ada ada lagi maksud yang tersirat dalam pemilihan gambar ini sebenarnya. Serat, kerana masjid yang anda sedang lihat di dalam skrin anda sekarang ini adalah Masjid Alwi Kangar Perlis. Iaitu masjid tertua di Perlis lah. Kalau tak silap saya, umur dia lebih kurang 100 tahun lebih dan masjid inilah tempat saya dan isteri saya akad nikah dan sah menjadi suami isteri. So, dia ada dua maksudlah di sini. Ini merupakan um, tempat nostalgia bagi saya dan juga isteri dalam masa yang sama nak juga menunjukkan yang kita ibarat membina masjid dalam rumah masing-masing. So, itulah uh, kenapa saya guna perkataan membina bahagia. Dan satu lagi yang saya nak tekankan adalah kebahagiaan itu dia tak datang Secara you know Automatic tau Dia bukannya macam You kahwin Automatic bahagia Dia tak macam tu You kena bina benda tu Nampak tak perkataan tu Membina bahagia You kena bina benda tu Macam kalau rumah You nak rumah tu hadir You kena binalah rumah tu Bata demi bata Kebahagiaan juga sama You nak bahagia You kena bina Bata demi bata And dia tak boleh sorang je bina masjid tu <laughs> Letih dia Tak mampu dia So dia kena sama-sama, sama-sama kena bina masjid tu. So dengan introduction ini pun ada banyak sebenarnya simbolik-simbolik yang saya nak uh, highlight kerana itu adalah antara roh dalam, dalam perbincangan kita pada hari ini insyaAllah, okay? So itu introduction kepada topik kita malam ni. So kita teruskan. Kalau ada apa-apa soalan, silakan terus je tanya. Tak perlu tunggu sampai uh, penghujung baru nak tanya, okay? Untuk malam ni, soalan yang kita nak fokus... Alright, satu je. Soalan yang kita nak fokus sebagai perbincangan kita malam ni tentang membina bahagia adalah soalan ni. Bagaimana membina komunikasi dan kepercayaan? Bagaimana? Kerana dalam perkahwinan, dua komponen ini adalah saya panggil tulang belakang dia. Ha, kalau siapa-siapa belajar biologi ataupun tak belajar biologi pun tak apa you pun tahu kan berapa betapa pentingnya tulang belakang you tanpa tulang belakang you you tak boleh berdiri literally tak boleh berdiri tanpa tulang belakang tulang belakang itu adalah satu uh, struktur dalam badan kita yang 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 support uh, the weight of our body dan nak support kita bila kita berdiri tegak pentingnya ada tulang belakang tu dan pentingnya untuk ada tulang belakang yang kuat. So saya panggil dua komponen ni komunikasi dan kepercayaan sebagai tulang belakang perkahwinan. Maknanya apa? Kalau salah satu daripada dua ni tak ada atau dua-duanya tak ada maka rumah itu tak ada tulang belakang. Badan itu tak ada tulang belakang dan bila badan tu tak ada tulang belakang, adakah boleh ia berdiri tegak? Tak boleh. Uh, kalau analogi rumah, rumah yang tak ada tiang. Tak boleh dia berdiri. Kalau berdiri pun sekejap je. Angin tiup sikit, habis roboh. So kerana itulah saya nak fokus kepada dua perkara ini untuk tahun pertama perkahwinan. Okay, untuk tahun pertama perkahwinan. Kenapa tahun pertama perkahwinan? Okay, kenapa tahun pertama perkahwinan? Sebab saya tahu antara yang hadir malam ni sudah lima tahun berkahwin. Kan? terima kasih kerana sudi datang juga. Tak apa, jangan risau. Ini bukan yang nak kata topik malam ni tak rele, tak relevan untuk anda. Topik ini adalah topik basic. So, anda 10 tahun berkahwin pun, benda basic tu still kita kena revise. You know, sekali-sekala kena revise balik. So, tahun pertama perkahwinan adalah tahun di mana anda break the ice tau antara suami dan isteri. Itulah tahun-tahun pertama di mana anda membina foundation rumah anda, foundation masjid anda. Dan foundation ni dia benda yang permanent tau. Um, kita bukannya boleh nak senang-senang je robohkan rumah dan tarik foundation tu dan bina semula foundation baru. Tak boleh dengan semudah-mudah buat macam tu. Rumah kita tak boleh nak nak just tarik foundation dia tu. Okay. Mahal sangat-sangat-sangat kos -sangat -sangat dia. Uh, dan dia akan menyebabkan apa, uh, kerosakan yang amat tinggi jugalah kalau kita buat macam tu. Just, just imagine nak tarik balik sampai ke foundation dia foundation tu kita nak angkat. So foundation tu bila kita lay down dia jadi permanent. Tetapi katakanlah anda dah berkahwin 20 tahun dan anda dapati alamat foundation aku tak kenalah. Tak bermaksud perkahwinan anda itu um, ditakdirkan untuk gagal. Tidak, tidak, tidak. Macamlah rumah. Macamlah masjid. Walaupun foundation tu tak boleh ubah, tapi masjid tu still boleh renovate. Masjid tu, rumah tu still boleh renovate. So walaupun kita tak dapat yang sempurna sebab memang tak ada kesempurnaan pun sebab kita manusia kan. Tapi kita still boleh lagi modify, ubah, perbaiki supaya rumah kita, masjid kita akan dapat menghampiri apa yang kita uh, imajinasikan dalam minda kita. Apa yang kita harapkan dalam minda kita. Alright. So ini dua tulang belakang dalam perkahwinan ya. Komunikasi dan kepercayaan. So dalam setiap section ni saya kalau boleh nak anda reflect dengan diri anda sendiri. Sama ada benda ni ada tak dalam diri aku? Benda ni ada tak dalam diri aku? Kerana kalau kita tak buat macam tu dan kita hanya kerja memandang kat luar saja, contohnya kalau anda berkahwin kan, anda hanya fikir ha ah, ni suami aku ni, ha ah, ni isteri aku lah ni, ha ah, ni suami aku ni, ha ah, isteri aku lah ni. Kita banyak buat macam tu, dia tak menyelesaikan masalah. Kerana apa? Kerana apa? Saya bukan nak kata suami anda tak bersalah ke, isteri anda tak bersalah ke, kita tak tahu kes dia apa, mungkin dia bersalah. Tetapi hakikat dia adalah kita hanya boleh kawal dan ubah diri kita sendiri. Orang lain kita boleh nasihat, orang lain kita boleh pengaruhi, tetapi kita tak boleh nak kawal dia, faham tak? Kawal dia. Kalau kita boleh kawal dia maka tak perlulah you hadir webinar malam ni you just boleh petik jari ataupun tekan controller dia boleh buat apa saja you nak. Tapi hakikatnya dalam kehidupan kita tak boleh kawal orang lain. Hatta dalam dalam situasi diktator pun yang kita kata boleh kawal orang tu kan diktator itu pun mengawal orang menggunakan ketakutan which is not really control it's just intimidation sahaja. Bila you tak ada nanti dia dah tak rasa takut dia just buat ikut suka dia lah. So that's, that's not real apa nama um, uh, respect towards you bila you jadi dictator ni. Walaupun you rasa macam oh dia obey arahan aku tapi sebenarnya dia buat tu kerana takut, dia, kerana, dia buat tu kerana mungkin tak ada pilihan lain pada waktu tu so that's not real respect dan bukan itu yang kita nak dalam perkahwinan. Okay? So ini adalah yang kita nak capai untuk malam ini tulang belakang ini dua benda ni komunikasi dan kepercayaan Tahun pertama perkahwinan Okey, bagi anda yang mungkin sebulan, lapan bulan, baru seminggu berkahwin, anda sedang berada dalam fasa honeymoon. Okey, honeymoon. Dan saya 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 difahamkan ada setengah orang tu dia macam pelekeh-lekehkan honeymoon ni. Dia rasa macam alal, alah. dia orang tu tengah honeymoon. Oh, tu nampak tu tengah jiwa-jiwa, tengah honeymoon. Tengoklah dalam lima, enam bulan nanti hilanglah tu. Tengoklah dalam setahun lagi hilanglah tu. Walaupun saya setuju, saya setuju saya setuju honeymoon ni dia tak kekal Itu lumrah dia Honeymoon ni tak kekal Dia akan hilang Tapi jangan rasa gabra pula Ini perkara normal okay? Semua perkahwinan akan rasa benda ni Honeymoon tu akan hilang Tetapi saya tidak bersetuju Dengan kita memperlekehkan honeymoon Kerana bagi saya Honeymoon tu ada function Honeymoon itu ada function Dan function dia bukan sekadar kita berjiwang-jiwang Itu a part of it Sebab kita berhak untuk menikmati um, rasa itu kerana kita kan dah, dah bertahan diri selama beberapa tahun Allah Alam lah kan and then Allah bagi kita jalan yang halal obviously kita berhak untuk nak nak menikmati benda tu kerana ia sudah dihalalkan untuk kita dan kita dapat pahala pula bila kita buat benda tu so itu adalah benda yang obviously kita boleh buat kalau nak buat cumanya jangan juga kita terlepas pandang bahawa Waktu honeymoon ni adalah satu peluang yang besar. Peluang apa? Peluang untuk kita nak bina dua benda tadi tu. Komunikasi dan kepercayaan. Ia satu peluang. Maka grab peluang-peluang ni. Jangan sekadar just berjiwang-jiwang sahaja. Itu a part of honeymoon, yeah. Tetapi a bigger part of honeymoon adalah anda perlu ambil peluang ini untuk mula asah skill komunikasi antara kalian berdua, suami dan isteri. So, antara point yang saya nak highlight untuk malam ni adalah ni dia. Waktu kita honeymoon, okay, waktu kita honeymoon, bagi yang single tak apa, ini preview. Bagi yang sudah berkahwin uh, bawah setahun, ini mungkin uh, benda yang anda lalui sekarang. Bagi yang dah berkahwin lima tahun, macam saya dah berkahwin lapan tahun, Uh, ini benda yang yang sudah berlalu Tapi, tapi sudah berlalu Bukan bermakna saya tak bahagia, no Saya dah upgrade kepada level lain uh, Lebih kurang macam itulah, alright Okay, so waktu honeymoon Kita ni ibarat Peminat dia, uh, kenapa saya Gunakan uh, analogi tu Alright, saya nak Fokus di sini sekejap Peminat, kalau you boleh Bayangkan Macam ni lah macam ni lah Um You ada tak minat mana-mana selebriti? -mana ada tak selebriti uh, lokal ataupun antarabangsa? Let's say for example, um, you minat BTS. Uh, sebab saya tahu peminat BTS ni memang tegar. Okay? Dia ada gelaran lagi, BTS Army kan? So you minat BTS. Minat sangat-sangat BTS. Apabila you berada dalam, dalam uh, mindset peminat, penglihatan seorang peminat, Susah nak lihat anything negatif pasal orang yang you minat tu betul tak? Kan? Kalau you BTS army dan saya minta you kritik BTS, susah untuk you nak buat sebab you minat dia orang sangat-sangat. Susah nak melihat sebarang kecacatan, sebarang kesalahan. Kalau nampak kesalahan pun you cepat sangat nak maafkan dia. Betul tak? Kerana you peminat dia. And ini saya bukan nak kritik nak kata betul tu salah ke betul ke itu isu lain yang kita boleh bincang lain lah. Cuma saya nak gambarkan inilah honeymoon. Inilah inilah dia punya gambaran dia yang paling jelas yang saya boleh berikan kepada anda yang mungkin tak pernah rasa lagi di ibarat kita peminat dia. You know, kan orang kata kentut pun tak berbau. Memang tak logik lah kentut memang bau. Cuma pada waktu itu kita dalam you know keadaan begitu um, indah you know Even benda yang jelas Dia terkentut Pun kita macam tak kisah sangat Sebab kita dalam dalam situasi yang terlalu bahagia Dan itu Jangan diperlekehkan Saya nampak tu sebagai peluang Peluang untuk apa? Waktu ni lah kita nak establish Benda-benda yang penting untuk kita punya relationship Waktu ni lah, waktu tengah duk bahagia ni. Sebab waktu ni mudah kita nak berbincang, mudah kita nak memaafkan kalau ada konflik, mudah untuk kita nak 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 bring up benda-benda yang kalau nanti 10 tahun akan datang mungkin kita susah nak bring up. So waktu ni lah kita ambil peluang itu untuk uh, adakan perbincangan-perbincangan tersebut, musyawarah yang banyak pada waktu ini. Alright? So antaranya yang saya nak bagi contoh adalah Topik-topik berat. Number one. Letter to yourself. Okay, letter to yourself ni berbenda. Letter to yourself ini adalah satu... Um, nak kata tradisi, bukanlah tradisi. Tapi saya buat untuk diri saya sebelum saya kahwin. Okay. Kalau siapa dah tahu cerita dia ni, you tahulah. Yang belum tahu lagi, saya ceritakan ya. Pada hari saya akan nikah, 13 Disember Sebelum solat Jumaat, saya waktu tu duduk dalam bilik saya dan saya sedang mengira waktu nak akad nikah. Uh, saya masih ingat lagi keadaan saya waktu tu. Saya masih ingat lagi bilik saya macam mana. Saya ingat lagi keadaan saya macam mana. Saya ingat lagi uh, perasaan saya macam mana. Dia bercampur bau. Dia rasa resah, gelisah, happy, excited, takut. Dia dia bercampur. Yelah kan beberapa jam lagi kita akan meninggalkan zaman bujang Dan masuk ke zaman perkahwinan Ke alam perkahwinan So obviously it's a very uh, important turning point So apa saya buat pada waktu tu Dalam bilik kan Dalam bilik tu adalah saya ambil kertas Saya ambil pen Dan saya tulis sepotong surat Yang saya alamatkan kepada diri saya sendiri Alright Dan surat itu bertajuk A letter from single Aiman to married Aiman. Ia adalah satu manifestation, manifestation of semua, you know, bertahun-tahun yang yang saya dah lalui sebelum itu di mana saya prepare myself for this moment. You know, saya dah imagine dah like the kind of family yang saya nak bina, the kind of person yang saya nak become, the kind of husband yang saya nak jadi, the kind of father yang saya nak jadi. Saya dah imagine dah semua benda tu. Tapi imagination kalau kita biarkan dalam kepala dia jadi abstract tau dia tak real lagi so untuk nak menjadikan ia satu benda konkret sebab somehow saya ada satu feeling yang saya akan lupa benda tu so saya decide untuk tulis so saya tulis ini saya tulis just just sekali harung je saya tak buat sebarang edit saya tak buat sebarang apa nama penyusunan apa point-point uh, dulu baru tulis tak saya terus duduk pegang pen kertas, tulis. Tulis dia macam free flow tau waktu tu. Sebab otak kita fikir macam-macam. Free flow waktu tu. Saya tulis pasal segala macam janji-janji yang saya nak kotakan kepada diri saya sendiri tau. Saya tak saya tak buat janji kat isteri saya. Saya buat janji dekat diri saya sendiri. Kerana saya berpendapat yang kalau kita nak berjanji yang yang apa susah nak di, dibongkarkan Maka janjilah dengan diri sendiri Sebab nak bongkar, bongkarkan janji dengan orang lain tu Satu hal Tapi bila you bongkar janji dengan diri sendiri Ibarat you tipu diri sendiri That's next level punya stuff Because kalau you tipu orang You boleh cover Tapi kalau you tipu diri nak cover macam mana Sebab you tak boleh lari daripada benda tu Right So I put down all the promises that I want to make To myself yang saya nak fulfill. Contohnya um, sebagai seorang suami, apa yang saya nak buat? Sebagai seorang ayah, apa saya nak buat? Sebagai seorang anak, nanti you know, even after kahwin, saya still seorang anak. Dan juga tambah lagi, saya seorang anak mertua, kan? Apa yang saya nak buat? Sebagai seorang Muslim, sebagai seorang uh, ketua keluarga, sebagai seorang uh, individu, apa yang saya nak jadi? So, saya tulis, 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 tulis dan itu menjadi satu khazanah bagi saya lah sebab 8 tahun dah berkahwin, saya boleh katakan surat itu amat-amat membantu kerana dalam cabaran-cabaran perkahwinan ni memang kita senang lupa. Saya ulang eh, kita senang lupa. Sekarang waktu kita single, waktu kita baru kahwin, kita memang dipenuhi dengan aspirasi-aspirasi dan juga you know, hope dan harapan. Which is good. Tapi kita kena sedia maklum yang yang syaitan sentiasa bekerja untuk nak make sure kita lari daripada aspirasi itu so dia akan menyebabkan kita kita boleh apa lalai kita boleh um distracted dengan benda lain sampai kita terlupa kita terlupa oh aku dah janji tak nak buat macam ni tapi aku buat juga so bila kita tulis benda tu dan kita kita letakkan di tempat yang kita senang nak rujuk macam saya saya tulis surat saya tu dan saya letak dalam buku uh, kalau you bukan seorang penulis tak apa you boleh letak dalam youtube macam kalau you masuk youtube channel saya you boleh you boleh you boleh access surat tu surat tu public Maka saya tak boleh lari daripada surat tu. Ha, saya sengaja buat macam tu. Supaya saya ada accountability. Dan surat tu, saya bacakan kepada isteri saya waktu tu. Sebab saya nak dia tahu ini yang saya nak capai. Ha, dia jadi satu perbincangan antara kami. You know, dan ini berlaku awal dalam perkahwinan. You know, dalam, bukan bukan dalam tahun pertama, dalam bulan pertama dah, dah dah dah, dah saya dah bangkitkan pasal surat tu. Kerana again, saya nak ambil opportunity ini waktu tengah tengah berbuat-buat rasa bahagia ni untuk kita nak bincang benda-benda yang berat. Dan ada orang tanya, Syahrul Amri tanya, apakah maksud topik-topik berat tu? Boleh bagi contoh? Boleh, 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 boleh. Alright, contohnya macam ni. Okay, contohnya macam ni. Ada dalam slide ni. Expectations anda. Contoh, expectations anda. Ini benda berat ni, ini benda berat. Kerana anda sudah pasti akan ada satu expectation. You harapkan apa? You ada expectation dengan diri sendiri, and you juga tak boleh lari dengan expectation daripada dia, right? Daripada dia. Saya bagi contoh dalam perbincangan kami suami isteri ada satu perbincangan tentang pekerjaan. So uh, isteri saya tanya ah, tak apa ke kalau dia bekerja. Saya kata tak ada masalah nak bekerja, okey je. Asalkan uh, ini saya, saya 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 jelaskan expectation saya. Asalkan tanggungjawab um tanggungjawab dia sebagai seorang isteri dan juga sebagai seorang ibu, waktu tu dia belum ibu lagi tau tapi saya bagi tahu siap-siap. Asalkan tanggungjawab you sebagai seorang isteri dan juga ibu tidak diabaikan, maka kerja tak ada masalah. Dan expectation yang sama juga saya apply kepada diri saya sendiri sebab kena ingat, kita pun janganlah kita bekerja kuat sangat sampai kita abaikan tanggungjawab kita sebagai suami dan juga sebagai bapa. So itu antara salah satu contoh expectations yang kita bincangkan dalam perkahwinan. Uh, dalam contoh saya lah. So, contoh satu lagi. Contoh satu lagi adalah tentang expectation kita terhadap dia sebagai seorang pasangan kita. Sebagai contoh, saya suami, apa yang saya expect daripada isteri saya? Ha, ada tak kita jelaskan? Ada tak kita cerita? Ada tak kita bincangkan? Ataupun ataupun kita main assume sahaja yang dia tahu apa yang dia patut buat. Ini yang menjadi satu masalah dalam banyak relationship di mana dia main assume sahaja. Apa maksud assume? Assume ni macam ni. Eh dia patut tahulah. Dia kan suami aku. Dia kan isteri aku. Dia patut tahulah. Ini bahaya. Kerana macam mana dia nak tahu? Dia bukan boleh access you punya minda. You kena explain. Dan dia kena dengar. And vice versa Benda ni dua hala Okay Dia pula kena explain And you pula kena dengar And kalau ada clash Katakanlah expectation to clash Contohnya uh, Ini contoh yang tidak benar eh. Saya reka Katakanlah saya expect Isteri saya untuk uh, Every time saya balik rumah Buat kopi Contoh Saya, saya tak minta Actually saya minta di opposite Saya kata You tak payah buat kopi Tak payah buat air Tak payah buat apa untuk saya uh, Itu saya bagitahu Saya mesej eh. lagi saya bagi tahu kat isteri saya tu selepas solat jemaah kami yang pertama uh, kami after salam tu kan uh, apa nama uh, after cakap assalamualaikum assalamualaikum and then salam apa salam tangan tu uh, ada ada moment sekejap untuk kita berbicara and saya bagi tahu dekat dia uh, saya tidak akan melayan awak seperti orang gaji maksudnya apa maksudnya saya bukan expect awak untuk like um, Every day make sure rumah kemas. Every day make sure baju-baju dibasuh. Make sure apa pinggan mangkuk settle. Make sure masak every day. Make sure buat buat air and so on. Sebab saya dah set awal-awal dah. Saya bukannya nak kahwin untuk nak dapat orang gaji. Jangan risau. Saya dah saya budak besar. Saya reti buat air sendiri. Saya reti basuh baju sendiri. Saya reti gosok baju sendiri. So saya tak expect dia untuk buat benda tu. In fact, kita buat sama-sama. Sebab saya tahu dia bekerja, saya bekerja, so kita sama-sama kena tolong each other lah, tolong each other lah. Kalau dia letih, saya take over, kalau saya letih dia take over. So it's more of a cooperation and teamwork punya mentality. Dan saya jelaskan benda tu. Ia perlu dijelaskan. Dan ini antara topik berat yang saya nak highlightkan kepada anda semua. Ini contoh sahaja. Ada banyak lagi topik-topik lain pasal family planning, itu insyaAllah minggu depan kita akan bincang bila kita masuk topik parenting family planning, pasal kat mana kita nak tinggal pasal macam mana kita nak handle bila ada konflik antara dua keluarga kita macam mana nak handle bila ada konflik antara dia sebagai isteri dan you sebagai anak kan kadang-kadang ada konflik macam tu you kena pilih antara mak you and isteri you ataupun bapak you and suami you walaupun kita boleh lihat dari segi hukum dia macam hitam putih je kan tapi realiti dia tak macam tu. So ini antara isu-isu berat yang kita kena bincangkan dan elok dibincangkan awal, elok dibincangkan awal agar benda ini menjadi satu panduan dan pedoman untuk kita bina perkahwinan tu. Ini semua foundation ni, ini semua foundation. Foundation. Okay? And you boleh sebutlah dalam dalam perbincangan awal tu like kalau katakanlah abang buat salah, tegur, tolonglah tegur. Tolonglah tegur. Macam contoh kan? saya sedar yang saya ada ego saya sedar benda tu dan kita kena sedarlah janganlah kita kita buat dek je kan so saya bagi tahu kat isteri saya kalau saya menyimpang jauh you boleh tunjuk video yang saya buat ni kembali kepada saya kan saya buat video pasal uh, surat saya tu a letter from single Aiman to married Aiman tu kan kan dalam video tu saya tu saya bagi tahu macam-macam lah janji-janji manis saya tu Uh, tentang suami macam mana saya nak jadi ayah macam mana saya nak jadi so saya bagi tahu kat isteri saya depan-depan saya bagi tahu dia saya bagi tahu kalau saya menyimpang daripada apa yang saya janjikan tunjuk balik video tu kat saya ha uh, saya bagi tahu kat dia siap-siap so ini contohlah am um, amri tanya tadi kan contoh topik-topik uh, berat yang kena dibincangkan awal dan ini juga kita praktis komunikasi ni Inilah dia nak praktis komunikasi Janganlah communicate benda-benda ringan je. Nak makan apa malam ni? Eh baju tu lawalah. Itu itu bagus. Itu bagus. Teruskan. Tapi ambil juga kesempatan untuk nak cakap benda-benda yang berat sikit. Okey, benda-benda berat sikit. Benda-benda yang melibatkan you punya uh, marriage selama 60 tahun, 70 tahun akan datang. Benda-benda macam matlamat, family macam mana yang kita nak bina ni sebenarnya? Anak nanti bila kita ada anak nanti kita nak jadi parents yang macam mana? right? You boleh bincang benda tu awal walaupun you mungkin tidak ada niat nak menjadi ayah lagi ataupun menjadi ibu lagi. Tapi bincangkan awal supaya expectation tu jelas, foundation tu telah pun dibina and you boleh prepare awal untuk nak menghadapi cabaran-cabaran akan datang. Tapi kalau expectation dia main samar-samar sahaja, main teka-teka sahaja, ini yang jadi confusing ni. So communication jadi miscommunication. Right? Dan last kali, contoh yang saya letakkan dalam slide ni adalah history. History ni merujuk kepada sejarah kita lah. You know, uh, mungkin waktu kita taaruf sebelum kahwin ada benda yang kita sudah ceritakan, right? Benda-benda yang fundamental kita dah ceritakan. Tapi ada juga banyak benda-benda yang yang mungkin bukan fundamental, right? Tidak melibatkan kriteria minima yang kita tak ceritakan, tapi kita wajar ceritakan waktu kahwin nanti dan like, mungkin ada benda-benda yang agak personal sensitif, mungkin benda-benda yang amat-amat uh, uh, memalukan yang again tidak ada kaitan dengan kriteria minima yang sebelum tu, kita boleh utarakan sekarang. History pasal kita punya childhood, pasal kita punya upbringing, kita punya education. Kita boleh kita boleh mula buat-buat sembang-sembang waktu ni. Banyakkan bersembang tentang each other. Banyakkan bersembang tentang each other. Banyakkan bertanya tentang each other bukan like on the surface level sahaja tapi also go deep tentang perasaan you know go deep tentang pengalaman sejarah hitam sejarah putih benda-benda yang menyakitkan dulu-dulu benda-benda yang mungkin uh, menyebabkan dia ada trauma sebab all of us ada parut tau semua semua orang ada saya ada parut saya isteri saya ada parut dia orang lain pun ada parut masing-masing yeah certain parut tu kita tanam Contohnya macam dosa yang lampau, kita tak payah bangkitkan yang tu. Alright, so dosa yang lampau tak perlu dibangkitkan. Kalau dah bertaubat, dah berubah, dah tinggalkan dosa tu, tak payah bagi tahu dah tanam, tanam, tanam. Allah dah sembunyi, so kita tak payah nak utarakan. Ini benda-benda yang selain daripada tu. Right, contohnya macam kalau dulu-dulu you ada apa insiden di mana uh, you dibully di sekolah and and pengalaman itu dia bagi efek kepada diri you sampai ke hari ni you rasa low confident, you rasa macam uh, rasa takut je bila ada dalam crowd. Contoh, contoh. Itu yang saya masukkan dengan history. Okay, inilah yang saya masukkan dengan history. So ada benda yang kita dah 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 sembang dah waktu ta'aruf. Ada benda. Tapi memanglah waktu ta'aruf tu kan kita masih lagi belum pasti, right? Kita masih lagi belum pasti sebab kita belum sah lagi. So ada benda tu mungkin kita sembunyikan, right? kalau lah benda tu tidak relevan untuk cerita pada waktu tu. So di sini kena ada kita panggil discretion lah, kena ada discretion. Kena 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 tahu yang mana patut aku cerita sekarang, yang mana aku boleh delay. Okey, benda-benda yang tak boleh delay ni macam contohnya kalau you ada penyakit, ah kena bagi lah sebelum kahwin. Ah itu tak boleh delay. Tak janganlah selepas dah kahwin baru lah bagi tahu, oh saya ada penyakit ni. Oh terkejut dia, kasihan dekat dia. So benda-benda yang relevan untuk dia tahu sebelum kahwin, bagi tahu sebelum kahwin. Tapi memang ada banyak lagi benda yang dia dia tak tahu sebelum kahwin tu dan di, di sinilah waktunya you nak utarakan benda tu. Itu yang pertama tentang history. Yang kedua tentang history ni adalah dia bagi satu test tau. Bagi satu test um kepada hubungan itu sama ada pasangan aku ini boleh tak menerima aku seadanya. Alright. Dan testing ini bukan dibuat sesaja, bukannya dibuat seronok-seronok, uh, bukannya nak nakal-nakal, nak kacau dia, tak. Kita test sebab kita nak tahu sama ada can I trust you? Really really trust you. Are you trustworthy? Am I trustworthy? Can you trust me? So trust ini adalah benda yang kita buat atas risiko yang kita secara sukarela ambil. Because mempercayai seseorang itu satu risiko tau. Yes, it is a risk. Saya tak boleh bagi garanti yang kalau you percaya seseorang, is going to be 100% guaranteed you tak akan menyesal. Nobody can give you that guarantee kerana itu adalah sesuatu yang berlaku di masa hadapan. Okay, this is the nature of trust. It is risk taking mengambil risiko. Dah tu tak nak percaya sesiapa lah. Well that's a choice. You tak nak percaya sesiapa, that's a choice. You tak nak percaya suami you, that's a choice. You tak nak percaya isteri you, that's a choice. Tapi macam mana you nak hidup dalam keadaan yang begitu? Nak membina bahagia, nak membina keluarga dalam keadaan you tak percaya kepada pasangan you sendiri. Dan saya akan bincang a little bit about something yang Agak you know um, uh, 18 tahun ke atas uh, Tentang hubungan intim Saya akan bincang mungkin next webinar lah Not this one but next webinar Tetapi saya akan sebut sikit di sini Hubungan intim antara suami isteri Dalam bilik tidur Merupakan salah satu manifestasi Kepercayaan yang tertinggi Kerana apa? Kerana pada waktu itu Dua-dua individu Suami dan juga isteri Mendedahkan diri dia sepenuhnya tak ada apa yang disembunyikan. Maka kalau kita tak trust each other, macam mana kita nak kita nak betul-betul intim dalam keadaan begitu? Sama ada dalam bilik tidur ataupun di luar bilik tidur. Keintiman ni dia berlaku every day. Keintiman berlaku every day. Dan daripada situlah yang akan dibinanya kepercayaan. Dan jambatan untuk bina kepercayaan itu adalah komunikasi. You really have to talk to each other. Jangan bukan cakap benda-benda surface level je. Bang, buat apa tu bang? Bang, kerja elok tak? Yang, bila bila nak buat kopi tu abang? Yang, hari ni cerita apa kat TV? Benda tu okey. Sembang-sembang tu tak ada masalah. Tapi go deeper. Yang, hari tu abang ter ter ter, ter menjerit dekat sayang. Sayang rasa apa? Rasa apa? Boleh abang tahu rasa apa? You know, you go deep kepada perasaan dia. Untuk nak memahami dia. Dan saya akan terangkan lebih lebih mendalamlah tentang komunikasi nanti. Okey, jangan risau. Ada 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 slide tu ada. Okey. Tapi ini just a little bit about honeymoon. Alright. Now, ini yang saya kata jambatan ke arah kepercayaan. Komunikasi adalah jambatan yang akan connect kita ke arah kepercayaan. Dan bukan komunikasi yang biasa-biasa. Di -biasa. komunikasi yang berkesan lah. Alright, komunikasi yang berkesan. Bukannya just because kita dah bagi tahu kat dia, uh, benda tu jalan. No no no. Komunikasi ni dia dia bukannya sekadar aku dah bagi tahu dah. Ah ha, itu komunikasi tu. No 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 no. Itu baru satu hala. Itu belum lagi komunikasi. Komunikasi ni apabila message kita itu sampai bukan sekadar physically sampai tapi emotionally sampai dan impact dia adalah seperti mana yang kita intended. Okay. Kalau tidak sampai begitu maka dia jadi miscommunication. Walaupun kita dah bagi tahu dah, dia dah dengar dah. Tapi kalau dia tak dapat proses ataupun kita bagi signal yang mungkin tak tepat, maka dia tak jadi communication yang sebenar. Dia jadi miscommunication juga. Pernah kan kita dah bagi tahu dia dah. Tapi dia still tak faham. Dan kita pula stres. Kita rasa macam aku dah communicate dah, dia yang tak nak dengar. Ah ha, itu jadi masalah. Communication it's a two way relationship. Bila ada communication breakdown, sentiasa, ingat eh, sentiasa kita kena reflect dalaman dulu. Jangan cepat sangat bagi tahu sebab dia lah, dia lah. Okay, ini, ini. Jangan buat ni. Jangan cepat sangat buat ni. Alright. Ha, ni tahun pertama perkahwinan kan? Praktis siap-siap. Jangan cepat sangat buat ni. Ha, sekarang dalam dalam keadaan honeymoon, mungkin you tak banyak buat macam ni sebab dah bahagia kan kentut pun tak bau kan tapi kena ada preparation siap-siap kerana syaitan suka sangat benda ni hmm hmm nampak hmm kau ni kau ni kau ni syaitan suka sangat benda tu trust me benda-benda kecil pun syaitan boleh ambil dan dia magnify nampak macam besar sangat pernah dengar cerita orang bercerai sebab benda-benda yang remeh-remeh aje -remeh you know masak tak sedap baju basuh tak tak betul, gosok tak betul. You know, lipat baju salah. Apa nama tandas, uh, seorang dia nak dia nak seat tu jatuh, seorang nak seat tu naik. Ubat gigi ada yang picit bawah, ada picit atas. Benda tu jadi bergaduh. Kerana apa? Bukan sebab ada ada sebarang kemerengan dalam mana-mana individu. No, tidak. Kerana ini adalah salah satu daripada kegemaran syaitan untuk nak mengambil benda-benda kecil besarkan dan menyebabkan ia jadi jadi satu asbab kita berlaga. Sebab itulah komunikasi kita antara suami dan isteri kena mantap supaya bila ada konflik yang kecil ataupun besar, but especially konflik yang kecil tu, kita boleh navigate dengan baik. Supaya setiap kali syaitan cuba nak kacau, kita tewaskan syaitan. Kita tewaskan syaitan. Faham tak apa saya cakap? Kita tewaskan syaitan. Kita suami isteri, we are a team. Tapi syaitan nak kita fikir we are rival. Maknanya apa? Aku lawan kau. Aku lawan kau. That's communication breakdown. That is trust breakdown. Bila you mula fikir aku lawan kau. Me versus you. Aku menang ke aku kalah? Bila kita mula fikir dalam dalam konteks menang kalah, sebagai suami isteri, otomatik kita dah kalah automatic dua-dua suami so, isteri dua-dua kalah kerana macam mana you nak fikir menang kalah kalau you berdua dalam team yang sama just imagine kat olimpik yang lalu kan uh, yang badminton beregu tu imagine kalau dua-dua tu berlawan each other and then seorang kata aku menang kau kalah ada ke pemenang dia tak ada dua-dua dua-dua hangus dua-dua akan kalah dia orang kena teamwork yang musuh dia adalah tu di depan tu di sebalik net tu, itu musuh dia. Tapi dia berbalas bersama dia. And dia kata, aku menang, aku kalah. Tapi banyak berlaku dalam perkahwinan begitu. Again, ini bukan nak kata orang jahat ke apa ke. No, you have to understand. Ini berlaku bagi mereka yang tinggi imannya ataupun, ataupun tidak tinggi imannya. Dia berlaku pada everybody. Semua orang tidak immune. Tak ada siapa immune dengan benda ni kerana syaitan akan kacau semua orang. Okay? Syaitan akan kacau semua orang. So make sure communication mantap, kepercayaan mantap. Okay? Dua-dua ni. Alright. So sebelum kita buka kepada soal dan jawab, saya nak habiskan dengan slide yang terakhir ni. Komunikasi. Seperti mana saya janjikan, saya nak perincikan apa saya maksudkan dengan komunikasi berkesan. Okay? Nampak macam mudah saja, ada dekat lima point je kan? Tapi sebenarnya in practice, this is very difficult. Okay, 8 tahun dah berkahwin, I still struggle with this. Tapi yelah kan, with time, I become better at it. Kan, kita practice kan, kita training kan, kita jadi semakin mahir. Tapi don't get me wrong, ini something you boleh spend the rest of your life untuk nak untuk nak master benda ni. Tapi still tak boleh capai 100%. Tapi tak apa, kita bukannya nak perfection. Kita nak progression. Asalkan you ada perkembangan, ada penambahbaikan, walaupun 1% sahaja, that's good enough. That's good. Any progress towards the right direction is good progress. Good job. So saya nak terangkan konsep dia. Bila kita communicate antara suami dan Allah mak, sorry, antara suami dan isteri, yang pertama-tama-tama sekali adalah kita kena letak ke tepi perspektif kita. Letak ke tepi perspektif kita. Kenapa? Kerana perspektif kita you know kan kita sedang melihat keluar kan dalam keluar dalam keluar itu cara kita melihat dalam keluar dan bila saya melihat anything right di hadapan saya saya akan melihat menerusi perspektif saya betul tak that's that's the automatic reaction saya akan melihat melalui perspektif saya that's normal itu biasa berlaku okey tetapi dalam kes ini, kalau you nak communicate secara efektif untuk nak memahami pasangan anda, you kena letak perspektif tu di tepi. Kerana kalau you tak nak let go perspektif tu, maka you tak boleh nak memahami perspektif dia pula. Okay? So sebelum you nak melihat melalui perspektif dia, you kena first let go sekejap perspektif you segala macam judgement yang you ada, segala macam conclusion yang you ada. Sebab kita cepat sangat kan. Cepat sangat kita nak buat conclusion, buat judgement. Saya bagi contoh mudah. Saya bagi contoh mudah. Ini perbezaan antara apa yang kita lihat dan apa makna di sebalik yang kita lihat. Okey, saya ulang balik eh. Ini adalah perbezaan antara apa yang kita lihat dan apa yang kita maknakan dalam yang kita lihat tu Contoh yang mudah saya bagi macam ni Katakanlah Anda sedang berjalan dekat shopping mall Dan ada nampak Dua orang lelaki dan wanita Sedang berpegang tangan Okay Itu saya nampak Itu anda pun nampak Semua orang nampak Nampak benda sama betul tak? Tetapi Conclusion kita mungkin berbeza Perspektif kita mungkin berbeza Mungkin setengah orang nampak tu dia rasa macam Astaghfirullahalazim budak-budak zaman sekarang ni kan berzina betul tengok tu dia pegang tangan walhal tak berkahwin lagi. Seorang lagi fikir, Masya Allah tengok tu suami isteri pegang tangan sweet gila. Eh macam mana boleh ada perspektif berbeza ni? Padahal tengok benda sama. Kerana kita melihat daripada kacamata yang berbeza-beza. So, itu yang saya maksudkan. Kita melihat ikut perspektif kita. So kita mungkin melihat benda yang sama tapi kita faham benda berbeza kerana makna yang kita extract tu berbeza. Saya sebagai suami melihat sesuatu isu mungkin melalui pandang melalui pandangan saya, perspektif saya. Tapi kalau saya nak komunikasi dengan isteri saya secara efektif, tidak cukup sekadar saya guna perspektif saya sahaja kerana boleh jadi perspektif saya lain benar dengan perspektif dia. So kalau saya nak faham betul-betul but dari mana dia dapat pendapat tu dari mana dia datang dengan idea tu saya kena letak ke tepi kejap ni letak ke tepi kejap buka spek saya ni tak ke tepi dan saya kena pinjam spek dia dan pakai barulah saya nampak oh pasal tu lah you fikir macam tu baru saya faham Okay ini bukan judgement tau ini kefahaman I understand why you feel that way I understand why you see that thing I understand. Now understand ni bukan bermaksud kita automatic setuju. No. Setengah orang dia salah faham. Oh kalau macam tu semua so benda kita setujulah. What if dia buat benda salah? Dia buat benda salah pun you still kena faham dari mana dia datangnya perspektif dia tu yang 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 membawa dia untuk buat kesalahan tu. Kerana you nak bina kefahaman tu. Understanding is key memahami diri dia itu satu-satu keperluan kalau you nak bina kepercayaan. Kepercayaan, you tahu tak salah satu cara nak, nak hancurkan kepercayaan. Salah satu cara nak hancurkan kepercayaan. Salah satu cara dia adalah buat konklusi yang cepat. Benda jadi, conclusion terus. Hmm, oh ni lah ya, dah ada kaki pemalas. Macam tu, nampak tak cepat je dia conclude. Ha, itu cara cepatlah nak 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 hancurkan kepercayaan. Ha, lepas ni dia macam hmm, malas aku nak layan dia ni. Ataupun tiba-tiba isteri kita datang kat kita, dia cerita kat kita satu kisah yang pernah berlaku di tempat kerja mungkin, dia rasa sedih, dia rasa kecewa dan kita pula kata, ah ha, itulah kau you selalu komplain kan? Ah ha, itulah dah jadi macam tu pada muka. Oh terus dia buat conclusion. Terus dia buat judgement. Agak-agak lepas ni, isteri kita nak kat cerita kita, Setelah pengalaman tu Kurang You know Kurang Sebab ini inilah Lumrah manusia Kita Kita nak bercerita Kita nak express Diri kita Kita nak tunjukkan Diri kita yang sebenar Dan kita nak orang Menerima kita seadanya This is part of our Creation However Nak buat benda tu Bukan senang tau Sebab tu kita banyak Cover Kita banyak like Sembunyi Kerana Diri kita yang sebenarnya Kita takut Orang tak boleh terima right? It's part of our creation. It's a social dynamic yang kita memang kita memang uh, sudah di, di, di embedded dalam kita punya like DNA lah lebih kurang, Alright, Tapi dengan pasangan kita salah satu kebahagiaan yang saya tak boleh nak explain adalah apabila you tunjukkan diri you 100% seadanya all the good things and all the bad things and all the ugly things and still pasangan you boleh tengok you dekat mata and kata I love you. I cannot explain how that feels. And benda tu bukan boleh dapat <tuk> macam tu. You have to work towards that end. Towards building that kind of relationship. Ia perlukan satu komitmen daripada dua-dua pihak untuk let your guard down, show yourself, be vulnerable with each other. Okay? Dan di di akhir uh, program kita ni saya nak recommend satu buku yang kalau boleh saya nak wajibkanlah semua orang baca uh, lelaki ataupun wanita alright suami ataupun isteri kalau boleh kalau boleh tapi saya tak naklah bagi apa pressure pula kan tapi saya sangat-sangat sangat-sangat sarankan you baca buku ni tapi tu di di akhir nanti ya so you kena stay stay sampai habis saya akan bagi tahu buku apa yang saya masukkan buku tu um, akan akan reflect banyak tentang apa yang saya dah bagi tahu cakap ini Alright? Okay. So, nak habis dah ni. Untuk nak melihat melalui perspektif diri dia, you kena letak ke tepi dulu perspektif you. Itu saya dah terangkan. Dan bila you mendengar, you nak mendengar untuk memahami. Kunci dia adalah nak understand. Okay? Nak understand. And bukannya nak membalas. Bukannya kerja nak membalas. Okay? Oh, Nazira dah tanya dah. Agree, betul. Tapi macam mana nak change that habit? Very good question Nazira. Thank you for asking. Untuk nak mulakan benda ni, you kena practice awal. You kena practice awal. Awal tu bila? Awal tu subjektif. Maknanya sekarang lah. tak kisahlah. Sekarang. Ha, sekarang. Mula sekarang. Tapi saya dah berkahwin 10 tahun. Tak kisah. Mula sekarang. Saya single lagi. Tak ada pasangan. Tak kisah. Mula sekarang. Kalau you single, you boleh practice dengan kawan-kawan. You boleh, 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 boleh practice dengan mak ayah. You boleh practice dengan adik-beradik. Practice. Praktis apa? Praktis ni. Ni, letak ke tepi perspektif you dan cuba fahami perspektif dia and bila dengar, dengar sebab nak faham. Bukan dengar sebab nak balas. Tahu tak dengar sebab nak balas? Kan bila dia bercerita, kita dah kita dah create dah jawapan dalam kepala kita, tunggu je masa bila dia senyap, kita balas. Itu dengar sebab nak balas. Bukan dengar sebab nak faham. Lain tu. Mendengar macam tu dia lebih kepada nak melawan tau. Confrontational mendengar untuk memahami dia bukan confrontational dia lebih kepada nak connect connecting nak berhubung connecting itu yang akan membina kepercayaan tu tapi benda ni dia tidak mudah dan Nazira uh, apa nama sudah highlightkan benda tu tak mudah yeah you setuju dengan apa saya cakap tapi nak ubah benda tu susah kan ya yeah. susah especially kita tak biasa mak ayah tak pernah ajar kan tetapi di sinilah kita kena buat decision decision dia apa nak mula bila? You decide. Nak mula bila? Ataupun nak terus tuding jari. You know? Ni. Ni. Ingat siapa kata ni? Pasal mak ayah aku tak pernah ajar aku. Dia sama je. Behavior tu sama je. Mak ayah aku tak pernah ajar aku benda ni. Kawan-kawan aku semua tak memahami. Macam ni. Saya ulang balik. Kita tak kawal orang lain. Eh? Kita hanya kawal diri kita sendiri. And if you understand that that very fundamental principle of life you only control yourself banyak kebahagiaan yang you boleh bina dan banyak kesedihan you boleh hancurkan insyaallah ini bukan tip untuk uh, mental illness eh so jangan salah faham okay? so you have to take it into context saya bukan bagi sebarang lain like, nasihat untuk mental illness no kalau mental illness terus jumpa professional jangan jumpa saya ini for the daily struggle of life okay? yang bukan dalam kategori penyakit saya kena sebut tu sebab ada orang dia salah faham. Dia ingatkan yang dia boleh dengar cakap saya je dan dia boleh cure depression dia. No, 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 no. no. Kalau penyakit kena jumpa dengan pakar lah. Okay, ini bukan kes-kes yang begitu. Dengar untuk memahami, saya bagi dua practical practical aspect dengar untuk memahami. Yang pertama, you banyakkan bertanya sebab nak confirm. Okay, bukan judgement eh. Judgement ni conclusion conclusion. You terus buat conclusion. You kata hmm, memanglah kau memang macam tu. Itu conclusion. Nampak tak? Statement dia absolute. Kau memang macam tu. Absolute statement. Kita tanya untuk confirm ni, kita macam ni contoh je. Oh jadi apa yang sayang maksudkan adalah macam ni ke? Ne, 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 ne. Kita tanya. Macam ni ke? Ne, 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 ne. And dia confirm. Ya yeah, betul. Itu yang saya maksudkan. You dah faham. Sebab you rumuskan apa yang dia cerita tu dengan perkataan you sendiri. Dan itu menunjukkan you dah faham. Dan dia confirm benda tu. Ah, ha, you dah faham lah. So you punya perspektif match. Ha, ini dikatakan communication. Kalau tidak ada matching perspektif, dia jadi miscommunication all the time. You fikir macam ni, dia fikir macam tu. Wal walaupun kita guna perkataan yang sama. Jangan fikir just because kita guna perkataan yang sama, maka kita faham benda yang sama. No, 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 no. Siapa yang dah kahwin, you mungkin tahu ada banyak episod macam tu. Katakanlah wife saya guna perkataan contohnya apa? Uh, basuh baju. Contoh, uh, abang tolong basuh baju. Okay. Okay. I, ini ini contoh bodoh lah. Saya bukan nak bagi contoh betul. Okay. Sebab sebab ada setengah benda tu saya tak, tak di-reveal kan. Ini contoh yang, yang tidak benar yang saya reka. Isteri saya cakap, abang tolong basuh baju. Okey, saya dengar tolong basuh baju. Okey, saya basuh baju. Okey, saya basuh baju. Habis basuh baju, saya letak dalam raga, saya tinggal. And then wife saya tanya, asal tak sidai? And then saya cakap, tapi you cakap suruh basuh. Nampak tak? <laughs> Mungkin sekarang ni ada orang fikir, ish, common sense lah. You dah basuh, you sidai lah. Ini masalah dia. Kita ingat benda common sense tu, common bagi semua orang. That's not the case. That's not the case. Kita kena faham cara kita dibesarkan berbeza, cara pandang kita berbeza, kehidupan kita berbeza dan kita disatukan dalam perkahwinan. Expecting everything to be equal and the same? No. Kita bawa bersama kita bertahun-tahun pengalaman hidup yang berbeza sangat daripada pasangan kita yang juga bawa pengalaman bertahun-tahun hidup. So bila kita bertemu dalam perkahwinan, obviously akan ada banyak clash. So that that is why kita jangan assume benda-benda ni. Jangan assume. Tanya, tanya, confirm. Tanya sebab nak confirm. Alright, communicate. Kenal pasti bagaimanakah cara each other communicate tu. Dan last sekali adalah kena banyak bersabar. <laughs> kena banyak bersabar. Kena banyak sangat bersabar. Saya tak boleh nak highlight benda ni uh, more than that. Kena banyak sangat bersabar. Okay, especially, especially, okay, dalam lima tahun yang pertama. Kerana apa? Lima tahun pertama ni kita panggil critical period lah. Kerana pada waktu ini kita banyak uh, dalam proses sedang mengenali each other. Macam saya cakap lah, kita kan datang daripada background berbeza, right? Obviously akan ada banyak lah PNL dia. So dalam waktu itu, even dalam first year pun mungkin akan muncul dah. Honeymoon kita mungkin enam bulan dah dah mula rasa fading dah. Which is normal, jangan risau. Uh, first year tu memang honeymoon tapi dia boleh end anytime. Um, lepas 4 bulan, end. Lepas 6 bulan dah rasa tak rasa honeymoon dah. Lepas tahun tak rasa honeymoon dah. Tapi bila tak rasa honeymoon dah tu, itu adalah uh, a normal part of the process. Bila mana you, you, you dah mula melihat dia dengan kemanusiaan dia. Okay? Dia manusia macam you. So you kena banyak bersabar dengan karenah dia. Alright. Dan kalau ada masalah, bawa berbincang. Itu pun kena banyak sabar juga tu. Dan komitmen bersabar ini perlu hadir daripada dua-dua pihak. Bukannya satu pihak aja bersabar tau. Dua-dua kena bersabar. Suami kena bersabar. Isteri kena bersabar. Bukannya seorang je bersabar. Seorang lagi tu dia boleh bermaha raja lela. No, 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 no. Macam saya cakap lah. Menjadi suami isteri ni satu tim. Tidak ada istilah saya menang, you kalah. Once you fikir macam tu, you sentiasa kalah. Alright. So, sekarang kita akan buka untuk soal dan jawab. Dalam masa berbaki ni, kita akan spend lebih kurang setengah jam mungkin. Tengoklah, uh, pukul 11 tu paling last lah kita kita boleh bersiaran dan kita habiskan waktu tu. Tengok kepada keadaan lah. Eh. Alright. Saya sedang mencari soalan eh. Tengah scroll daripada atas. Tengah scroll. Okay, ini soalan first yang saya jumpa. Daripada Hana Zulkifli. Apakah kita tak bertanya atau berterus terang tentang masa lalu kita ataupun pasangan kita? Eh, jap. Apakah kita tidak bertanya atau berterus terang tentang masa lalu kita ataupun pasangan kita? Hana, saya tak boleh faham lah soalan ni. Boleh boleh refresh tak? Tak apa, nanti, nanti saya, saya cari balik soalan you eh. Um, tolong refresh soalan ni, Hana. Saya tak boleh faham mohon maaf lah saya, saya mungkin tak nampak apa you nampak uh, bantu saya bantu saya untuk untuk nampak apa apa yang you sedang cuba sampaikan sebab saya saya baca banyak kali ni saya still tak apa faham apa yang you nak tanya sorry ya yeah. sorry um, mohon penjelasan sikit apakah kita tak bertanya atau terus terang tentang masa lalu kita atau Allahu a'lam hmm. Adakah expectation yang perlu diberitahu itu berbeza dengan kriteria minima yang dibincangkan semasa ta'aruf? Dia boleh sama, dia boleh berbeza, Aimi. Dia boleh sama, dia boleh berbeza. Kriteria minima ni adalah benda yang wajib, benda yang tak boleh tak boleh berubah tau. Benda yang wajib, benda yang apa tak boleh negotiate, tak boleh tolerate. Itu kriteria minima dan kita expect benda tu kena ada, wajib ada. Contoh, you can you wajib solat lima kali sehari kalau nak jadi isteri saya atau suami saya wajib wajib ini tak boleh negotiate ha, itu saya punya expectation right so benda tu kita jelaskan lah waktu ta'aruf ini penting bagi saya saya wajibkan saya tak boleh terima kalau tak ada benda ni ha, itu kriteria minima itu standard kita Now, kriteria minima, dia tak banyak pun, dia sikit je. Saya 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 bagi cadangan, letak 10 cukup lah. Right? Selain daripada 10 tu, sebab manusia ni kompleks kan, mana ada 10 benda je. Dia akan ada ber, beribu-ribu benda lain. Tapi 10 tu 10 yang fundamental. 10 yang fundamental, yang akan membina foundation rumah tu. Okay, itu yang 10 tu. Kriteria minima. Yang akan membina foundation rumah you tu. Itu yang 10. Selain daripada itu adalah benda-benda yang ekstra ataupun secondary. Still penting, still penting tapi dia secondary berbanding daripada kriteria minima dan itu adalah expectation juga tu you expect isteri you pakai make up selalu contoh kena lah bagi tahu tapi mungkin itu bukan kriteria minima maknanya you boleh tolerate you boleh negotiate kan you mungkin minta mungkin pakai hari jumaat saja you know dan dan isteri pun setuju dengan rela hatinya ha? negotiate lah negotiate so benda-benda macam tu benda yang kita kena communicate back and forth alright So so dia boleh jadi sama dan berbeza. So beza dia macam ni. Expectation kita besar tau. Tapi dalam expectation yang besar tu, kriteria minima hanya merangkumi sekelumit kecil saja dalam expectation keseluruhan tu. Faham tak? Bayangkan satu bulatan besar, ini expectation kita. Macam-macam kita expect, betul tak? Tapi dalam expectation tu, ada bulatan kecil, itu kriteria minima. Yang tu wajib. Tak boleh dikeluarkan. Wajib. Tapi selain daripada yang bulatan kecil tu, di luar bulatan kecil tu, ah yang tu boleh berubah. Boleh berubah, boleh negotiate, boleh tolerate. Alright? Hopefully jelas ya Aimi. Apa yang dimaksudkan dengan history dalam topik-topik yang berat? Adakah kisah silam masing-masing? Kena bagi tahu semua atau apa yang perlu diberitahu dan apa contohnya? Um, Syakira saya dah bagi dah contoh waktu saya bercerita tadi tu. Hopefully you boleh um refer balik tapi saya bagi dia punya apa uh, tldr version lah so saya bukan nak kata you kena bagi tahu like semua benda yang memalukan like in one go tak benda ni makan masa nak mengenali each other ni adalah something yang kita akan buat for the rest of our life just because you dah berkahwin 10 tahun tidak bermakna you know everything about your partner betul tak right even mak ayah saya pun yang dah berkahwin dekat 30 tahun ada setengah benda yang masih lagi jadi satu surprise bagi mereka. You know? And that's that's quite interesting. You know, after 30 tahun masih lagi ada surprise eh. Ya, yeah, masih lagi ada. So, proses mengenali itu still akan berjalan. Cumanya kita hari demi hari kita semakin kenal, semakin kenal, semakin kenal, semakin kenal. Alright? Dan cuma waktu waktu first year ni, saya sarankan you focus kepada benda-benda yang fundamental yang akan membina you punya foundation rumah tu right macam expectation kalau ada certain history yang mungkin you you kena terangkan kepada you punya pasangan like for example kalau ada past trauma yang dia perlu tahu kan yang dia perlu faham like for example uh, contoh katakanlah waktu you kecil dulu you dibuli kerana you gemuk contoh eh and sejak daripada hari tu you memang sensitive sangat bab-bab physical appearance ni sensitive sangat and you kena bagi tahu dia lah yang you ada kisah silam macam tu and let's say for example kalau dia nak bergurau minta jangan sebut lah pasal physical nampak right dan itu saya fikir satu topik berat kerana ia melibatkan kisah silam yang perit yang pahit you know tapi janganlah pula cerita like dosa yang lampau. No, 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 no. Itu itu kita diajar dalam Islam. Kalau you dah bertaubat, you dah berubah, you dah tak buat dah benda tu, then Allah pun dah sembunyikan benda tu buat apa you nak ungkitkan balik. You know, you just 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 tanam ia dan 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 just move on with your life sebab di sisi Allah kalau you dah bertaubat dengan betul, you dah tak buat benda tu, you dah tinggalkan amalan uh, dosa tu, you dah bersihlah kiranya, dah bersih. Okay, so itu yang saya maksudkanlah dengan topik-topik berat um, it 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 really depends on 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 apa yang you nak include dalam foundation rumah you tu dalam you benda yang you nak include dalam foundation masjid you tu. Kerana kita cakap pasal foundation je sekarang. Okey, kita tak, tak cakap pasal struktur pun lagi. Kerana ini baru tahun pertama. Right? Kita cakap pasal foundation sebab nak bina rumah yang kuat untuk jangka masa panjang foundation dia kena settle dulu. Foundation kena kukuh. Kena make sure foundation tu solid barulah kita bina rumah di atasnya. So kita tak boleh tegur pun gapah lah dalam hal ini. So perlahan-lahan in your own in, in your own pace sama-sama um, mula uh, lay down the foundation tu. Saya nak dapatkan kepastian. Isu-isu berat elok dibincangkan selepas akad lah kiranya. Bukan semasa pertunangan. Dan apa yang kita ta'aruf semasa bertunang. Okay. Dia punya pedoman dia macam ni. Selagi mana belum akad, you dengan dia belum pasti, belum halal, belum confirm, sekalipun you dah bertunang. Okay. Apa maksud saya? Selagi mana belum selesai hak akad nikah, you dengan dia belum confirm lagi. Sekalipun you dah bertunang. Bertunang 10 tahun pun, nope, belum lagi confirm. Selagi akad nikah belum settle. So obviously, ada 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 dia punya etik kod-kod etika lah yang kena dihormati uh, ibarat macam you and tunang you ni macam orang ajnabi biasa lah uh, ajnabi ni uh, istilah dia maksud dia orang asing orang asing sebab you tak boleh pegang tangan you tak boleh tengok aurat dia you tak boleh nak sweet-sweet uh, sweet-sweet dengan dia because you belum halal lagi so dalam case nak menceritakan tentang diri you obviously kena ada filter lah sikit kerana you dengan dia belum halal lagi kan tetapi dalam taaruf masih lagi perlu cerita something about yourself sekiranya ia melibatkan kriteria minima benda yang kena tahu sebelum kahwin ha, saya bagi contoh macam penyakit kalau ada hutang kalau ada uh, apa nama kalau you kalau kalau you pernah berkahwin sebelum ni ha, kena tanyalah benda tu waktu taaruf dan kalau you tak pasti tak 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 jelas tentang ta'aruf tu you boleh rujuk webinar saya yang sebelum ni tentang ta'aruf. Saya dah terangkan dua webinar yang lalu tentang ta'aruf apa yang kita nak bincangkan tentang 100 premarital question yang saya jadikan sebagai panduan tu. Uh, itu boleh jadi satu satu penjelasan yang holistik lah tentang ta'aruf tu macam mana. Uh, tapi yang pasti dalam konteks soalan ini selagi akad nikah tak settle walaupun dah bertunang you dengan dia masih lagi belum halal. So you kena you dengan dia kena keep that in mind lah. Um tentang benda-benda yang you uh, communicate to each other. Communicate still kena communicate, right? I mean nak, nak nak wedding kan, so banyaklah benda nak kena bincang. Contohnya waktu saya bertunang dengan isteri saya tu, pertunangan kami pendek je, tak tak lama pun. Dalam setahun je macam tu. Itu pun kalau ikutkan hati nak nak pendekkan lagi. Dia jadi dia jadi setahun sebab saya kena habiskan uh, uh, degree saya dulu, and dia pun kena habiskan degree, degree dia dulu. So kami sibuk dengan degree lah basically waktu bertunang tu. And then banyak uh, discussionnya adalah tentang uh, wedding, ni wedding planning. So kita sama-sama bincang, musyawarah, buat decision tentang nak buat ni ke, nak buat ni ke, bajet kita macam mana. Itu praktis yang bagus tu untuk nak musyawarah, kan? Um, benda-benda yang deep deep feeling feeling ni kalau kami um, ini je saya bagi contoh saya lah saya bukan nak kata ini standard untuk semua pasangan no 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 saya bagi contoh saja oh, bagi kami benda-benda deep deep feeling feeling ni memang kami save waktu kahwin je ah uh, waktu kahwin ah uh, time itulah mula keluar uh, apa nama uh, ekspresi ekspresi emosi yang agak deep tu lah What's your opinion on sharing the history of first marriage? What can and what can't and how deep? Oh, ini dalam kes yang dia pernah berkahwin sebelum ni eh. Um, what can and cannot and how deep? Saya tak boleh nak bagi jawapan hitam putih tapi saya mungkin boleh bagi satu prinsip sahaja. Prinsip dia adalah, number one, marriage yang pertama tu hopefully dia berakhir dengan baik. Okay, hopefully berakhir dengan baik. Itu number one hopefully. Right? Number two, pasangan you yang baru tu memang patut tahu yang you pernah berkahwin sebelum ni. Alright? Lagi-lagi kalau you pernah ada keluarga sebelum ni. You ada anak, kan? Sebab dia akan anak itu akan ada bapa yang baru, ibu yang baru. Bukan menggantikan bapa yang lama, ibu yang lama. Tak. Bukan menggantikan. They just addition. So, patut tahulah dalam kes macam tu. So, sedalam mana perlu tahu ini perlu ada hikmah you know ini ini yang sukar saya nak bagi dia punya sukatan saya tak boleh nak bagi tahu okey setakat ni je sebab sukatan tu susah nak dibuat dia perlu berdasarkan you punya hikmah setakat mana you nak bagi tahu okey setakat mana you nak bagi tahu um, that's the only guideline yang saya boleh bagilah um, dia tak ada tak, tak ada hitam putih dalam hal ini kerana situasi situasinya amat amat luas tau dia banyak variable yang kena fikir yang saya boleh bagi hanyalah prinsip dan juga guideline sahajalah. Selebihnya tu you kena navigate um, dengan kreativiti anda sendiri dan juga hikmah anda sendiri. Yang pasti, yang pasti you tak nak perkahwinan yang baru itu dimulai dengan sebarang penipuan, sebarang helah ataupun sebarang you know um, uh, rasa yang negatif lah. You nak kalau boleh perkahwinan yang baru tu dibuat dengan elok lah kan um at the same time you nak juga menghormati uh, maruah bekas uh, pasangan anda sebelum ni right so nak balance dua tu nak balance dua tu it's not easy but it is possible alright sekiranya anda buntu uh, di sinilah saya sarankan jumpa professional jumpa kaunselor perkahwinan kita ada LPPKN kat Malaysia jumpa di, di LPPKN untuk dapatkan Uh, mediator profesional untuk nak mungkin jadikan sebagai um, petas perbincangan antara you dengan bekas uh, pasangan mungkin ataupun you bekas pasangan dan juga bakal um, kalau katakanlah tiga-tiga tu bersetuju untuk untuk jumpa uh, dia ada, dia, dia. again ini kreativiti yang saya cakap ni saya sedang berfikir secara kreatif alright sebab saya tak ada pengalaman, saya cakap awal-awal eh saya tak ada pengalaman benda ni tapi apa yang saya tahu adalah ada certain prinsip itu yang kita boleh apply Cuma nak apply macam mana ha, Minta maaf lah pengalaman saya cetek Number two saya tak pernah rasa benda ni And number three um, Memang ada banyak variable yang kita kena consider Yang saya tak mampu nak quantify dalam masa uh, sekarang ni So hopefully guideline itu memadai Untuk untuk you figure out what to do next Secara realistiknya, adakah ada satu point kita akan rasa bosan dengan pasangan kita selepas berkahwin? Sekiranya betul, apakah cara untuk menanganinya? Ha. Huh. Realistically, susah nak jawab tu. Sebab again, tidak ada dua perkahwinan yang sebiji sama, tak ada. Setiap perkahwinan tu unik. Kalau you tanya saya, 8 tahun dah berkahwin, saya tak bosan dengan isteri saya. Adakah itu bermakna yang saya takkan bosan dengan dia? Saya mana tahu. Saya tak tahu. Dia pun tak tahu. Benda di masa depan ni kita tak tahu. Apa yang saya tahu adalah masa sekarang. Dan apa yang saya tahu adalah sekarang saya kena berusaha every single day untuk menjaga hubungan ini, untuk make sure api dalam hubungan ini kekal menyala. Okay. Uh, ini ini mungkin mungkin uh, saya boleh buat uh, sesi lain kot pasal. Um, sebab you punya soalan ni bagi saya idea. Mungkin kena buat satu sesi pasal keintiman kot. Keintiman. Uh, dah buat dah sesi dengan uh, uh, sesi tau topik pasal keintiman ni dengan Dr. Harlina uh, beberapa hari lepas ke minggu lepas. Saya pun tak ingat. Kami berbincang pasal uh, intimacy dalam perkahwinan. Tapi hopefully, uh, maybe kalau katakanlah... Um, uh, keperluan tu ada mungkin kita boleh buat webinar yang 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 berasingan kot pasal keintiman tapi saya akan sebut juga pasal keintiman dalam webinar akan datang kerana dia ada kaitan dengan parenting. Apa maksud saya? Parenting your ability to be a good parent also depends on how good your relationship is with your partner. Dia tak boleh lari tau dua benda tu. You sebagai bapa Bergantung juga you sebagai suami macam mana You sebagai ibu Bergantung juga you sebagai isteri Macam mana. Because your relationship With your spouse, dengan pasangan anda Akan effect, akan bagi effect tau Dengan, uh, kepada you punya Relationship dengan anak-anak nanti Itu nanti kita bincang minggu depan, okay Tapi pasal kebosanan ini Saya fikir um, Ia boleh dielak sekiranya Dua-dua committed untuk Terus, uh, menerus kekalkan keintiman tu. Uh, ingat tak? Saya kata api tadi kan? Api ni macam mana? Api tu, dia menyala. Okay. Adakah api tu akan menyala selama-lamanya? No. Kalau you biar saja api tu, biar macam tu je, dia akan lama-lama padam lah. Kan? So, macam mana nak make sure api tu kekal menyala? Dan menyala pula, menyala dengan selesa. Sebab kita tertanya-tanya lah, menyala kuat sangat sampai terbakar rumah tu kan? So, cara dia adalah kena make sure, bila mana perlu tambah Uh, kayu api, tambah kayu api supaya api tu boleh kekal menyala. Uh, api tu uh, you boleh panggil cinta ke, you boleh panggil komitmen ke, uh, tak kisahlah, you boleh panggil lah apa pun. Tetapi api perkahwinan itu perlu kekal menyala. Dan ia tidak kekal menyala secara automatik eh. Syafiq, tidak. Dia perlu kekal menyala dengan komitmen daripada dua-dua pihak. Dua-dua kena main peranan. Tak boleh seorang je. Dua-dua kena main peranan. Untuk make sure api tu kekal menyala Barulah uh, hubungan tu dia boleh Kekalkan momentum exciting dia tu Okay Pernah tengok? Couple yang tua Tua sangat-sangat lah kan Tapi masih lagi senyum Bergantangan You know Cium dahi and so on kan Kan Saya aim untuk jadi macam tu Tapi saya tahu Nak jadi macam tu Bukannya senang Bukannya automatic Saya kena berusaha sekarang Untuk nak menjadi macam tu tapi saya tak tahu whether or not saya akan jadi macam tu because that's the future. Apa yang saya tahu adalah sekarang ni saya make sure saya jadi macam tu. And saya akan maintain every single day. Right? So every single day you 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 ter, you kekalkan apa? Uh, momentum keintiman dengan pasangan tu, uh, bagi pujian, senyum, pegang tangan and so on kan? Um, itu itu fizikal je lah. Juga dari segi verbalnya, juga dari segi gesturnya, juga dari segi uh, pemberian hadiah, juga dari segi khidmat. Siapa-siapa um, yang pernah baca buku Gary Chapman, The Five Love Languages ni akan tahulah apa yang saya cakap ni kan. So you kena tahu apa you punya love language, apa you punya pasangan punya love language and and gunakan itu untuk nak make sure uh, api dalam hubungan itu kekal menyala. Okay. Okay, jangan don't overthink it lah Syafiq. Saya bagi tahu awal, awal eh, don't overthink it. You tak tahu benda dekat future Syafiq. Dan juga siapa-siapalah yang ada perasaan yang sama. You tak tahu future tu ada apa. Just focus sekarang. Fokus sekarang. Dan kalau you rasa you ada masalah, you senang bosan contohnya kan. Um, maybe boleh jumpa dengan kaunselor siap-siap untuk bincangkan benda tu. Maybe ada something yang dalam history you yang you kena uncover Oh, supaya you dapat fahami diri you lebih mendalam. Maybe, I don't know. I'm just giving you suggestion. Tapi yang penting, focus on now. Focus on now. Okay, focus on sekarang. Alright, next, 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 next. Macam mana kita nak elak letak expectation kat pasangan? Farah, tidak boleh elak. Ah, Itu jawapan saya. Tidak boleh elak. Sebagai manusia, kita sentiasa ada expectation. Okay, kita perlu sentiasa ada expectation dan dan kita tak boleh elak daripada expectation tu tapi kita boleh manage expectation tu. Saya tak tahu macam mana you nak elak pasal benda tu memang akan ada secara automatik tau. I expect something from everyone always but I can manage my expectation you know I can always manage my expectation ini tu yang kita kena fokus managing expectation yeah Oh, okay. Kembali kepada soalan Hana awal-awal tadi tu. Kita perlu bertanya atau kita perlu berterus terang? Dia dua hala, Hana. Dia dua hala. You know, ada setengah perkara tu kita tanya kalau dia tak nak terus terang ataupun kita terus terang terus. Tapi again lah, uh, kita kena gunakan hikmah lah apa yang kita nak uh, beritahu. Saya bukan nak kata you just uncover everything waktu taaruf sebelum kahwin tu. No, no. You, again, you kena gunakan hikmah sikit lah apa yang you kena dedahkan apa yang you kena you kena simpan uh, just make sure you tak tipu you tak you tak apa nama uh, tak menyebabkan uh, foundation hubungan itu terganggu and waktu perkahwinan pula again bukannya kita just just muntahkan semua on the first day no it's it's a process yang you kenali satu sama lain perlahan-lahan sometimes you tanya sometimes dia cerita it just happens naturally tau it just happens naturally bila ada peluang, you nak bersembang, tanyalah. Tanyalah. And tanya pula, jangan tanya benda-benda yang surface level sangat. You know. Kalau saya, saya suka tanya benda-benda. You know, saya bukannya buat, buat, benda ni every day. Pasal deep conversation ni meletihkan. Tetapi once in a while, you know, dalam beberapa kali seminggu, you know, akan adalah deep conversation antara saya dan isteri bila mana ada peluang. Ada peluang. Akan tanya pasal, apa, how do you feel about that? Um, what, what was your experience with that um, And apa nama Dia banyak fokus kepada benda-benda dalaman lah Benda-benda yang saya tak nampak So saya tanyalah You know pasal saya, saya tak nampak so, so saya tanya untuk dapatkan uh, penjelasan Alright Macam mana nak galakkan pasangan Bercakap tentang perkara-perkara deep Dia suka bercakap perkara santai-santai Dan happy-happy sahaja Sebagai manusia kita hanya akan expose diri kita apabila kita rasa selesa dengan dia. Dan apabila kita rasa kita boleh percayakan dia. Kerana kalau kalau eh kalau, kalau ada something dalam diri dia yang mengganggu diri dia. Psikologi dia akan push dia untuk share it with someone. Kerana apa? Kerana manusia memang diciptakan begitu. Dia tak boleh simpan benda tu seorang-seorang. Dia kena share dengan somebody. Kerana beban nak carry seorang-seorang tu amat pedih. So dia kena share dengan somebody. Dia luahkan kepada somebody. Now, adakah dia kena luah kat kita sebagai pasangan? Okay, kita boleh debate benda tu. Saya berpendapat tak semestinya. Saya tak terasa hati pun kalau wife saya tak nak bagi tahu saya something, saya tak terasa pun. It's her choice. It's her choice. Tapi saya make sure yang saya sentiasa available apabila saya mampu untuk available untuk mendengar, right? Untuk menyambut emosi dia dan untuk uh, be there for her. Kerana itu yang saya boleh kawal. Tapi saya tak boleh kawal sama ada isteri saya nak cerita ke tak nak cerita. Okay? Saya fokus kepada apa yang saya kawal sahaja. So dia bukannya macam memaksa dia nak cerita sebab tak jadi. Tak jadi, tak jadi, tak jadi. Kalau you paksa dia cerita, tak jadi. Tak jadi. Tak jadi bina kepercayaan tu. Benda ni kena berlaku dengan sendirinya. It may take time. It may take maybe some therapy sessions. Um, tapi insyaAllah one day it will happen lah. Tapi let it happen. Um, by choice, not by force uh, Sebab kalau by force ni dia akan uh, Apa nama um, Backfire balik lah Dalam usaha kita nak membina, membina kepercayaan tu Right? Macam mana dengan long distance relationship? Suami jauh for 2 months And I'm very very sick because I'm pregnant 10 weeks with our first child tapi suami tiada di sisi. Saya dah kahwin 9 bulan. Wow, Masya Allah. Okay. First thing first, I hope that even with LDR, you are still in, you know, communication with your husband lah. Um, I mean, kita fahamkan sekarang ni dia rumit sikit lah dengan uh, PKP-nya, COVID-19-nya. And then sekarang kita juga ada satu lagi variable iaitu pregnancy. So benda-benda ni dia complicate the situation tetapi prinsip asas dia still lagi apply iaitu communication dan juga trust adalah tulang belakang relationship anda walaupun LDR. Maksud dia dalam keadaan macam ni cari peluang untuk dapatkan sesi communication yang berkualiti. Uh, because of your situation, I think quantity tu mungkin susah nak dapat lah kan. Like kalau you duduk serumah, uh, quantity tu banyak lah, peluang tu banyak lah. Tapi because you LDR, um, quantity tu kurang. So you kena cari peluang, cari peluang. Dua-dua kena commit. Dua-dua kena commit untuk mencari peluang untuk ada this you know communication session di mana you support each other walaupun daripada jauh support each other with good words, with kind words, with encouraging words, support each other dengan hantar hadiah ke apa ke kan, support each other dengan surprises, pleasant surprises, support each other dengan dengan sebarang gesture yang you boleh buat daripada jauh. Itu yang pertama. Yang kedua, um, ini saya juga dah bincangkan bersama Profesor Datuk Dr. Harlina dalam uh, live session kami, I think, tiga bulan yang lalu kot kami pernah uh, buat satu live session pasal LDR long distance relationship memang khas pasal LDR sahaja you boleh masuk YouTube channel saya dan you search long distance relationship nah you akan jumpalah live session yang saya buat dengan Dr Har dalam live session tu saya dengan Dr Har kami dua-dua bersetuju bahawa bagi mereka yang LDR tak kisah siapa pun bagi mereka yang LDR mereka perlu tekad kena ada plan untuk nak tamatkan LDR tu long distance relationship tu kena tamat maksudnya you kena duduk serumah lah you kena plan for that you kena plan for that you kena ada ada rasa tekad nak nak ia berlaku and saya bukan nak kata ia akan berlaku dalam masa terdekat but at the same time saya kena kata yang you kena plan for that to happen uh, dan bukannya sekadar go with the flow sahaja it tak memadai begitu so you have to plan together macam mana kita nak make sure kita boleh duduk serumah Okay, uh, and dalam planning itu saya rasa I'm, I'm 90% sure somebody kena sacrifice something. Maybe seorang kena berhenti kerja, maybe seorang kena pindah jauh daripada rumah dia, maybe apa kita kena downgrade lifestyle kita kalau kita nak duduk serumah sebab um, seorang dah berhenti kerja. Somebody kena buat some sacrifice. Uh, but itu kalau dibuat dengan musyawarah bersama Di mana dua-dua bersetuju Dua-dua senang hati dengan outcome dia uh, Itu itu yang kita nak lah Itu yang kita nak Tapi yang pasti Bila kita berkahwin ni uh, Memang kita kena ada niat Kena ada tekad yang We have to live together Serumah You know, rumah kita And mungkin benda tu berlaku segera Berlaku kemudian It, it doesn't matter What matters is that dia kena berlaku You have to have that plan And uh, Kalau rasa Benda ini overwhelming Sebab saya faham You dengan Apa pregnancy lagi kan Dan juga keadaan COVID-19 Yang tidak membantu You punya stress level uh, And if it's too overwhelming Then reach out Reach out Reach out to your husband Reach out to a professional um, Sekarang kita ada uh, Option untuk buat Online counselling Boleh juga buat Online counselling secara long distance Bersama you punya husband So that you tidak uh, kesakitan keseorangan don't don't face this alone bila kita dah berkahwin ni kena ingat kita ni satu team so it's all about teamwork right sebab bila you sakit your husband sakit juga i mean that's that's the team right anybody dalam team tu yang rasa sakit satu team akan rasa Okay? kalau badan you jari ni sakit satu badan akan rasa sakit jari tu So dalam perkahwinan macam tu lah. Dia bukannya macam you sakit suami senang. No, suami sepatutnya rasa juga that that pain that you feel. Maybe not in the same way, but dia rasa in terms of, you know, um emotion dia, emotion dia. Alright? Perlu ke kita bagi tahu kriteria minima kita during ta'aruf? Itu pilihan anda. Okay, itu pilihan anda. How if mak terdedahkan kisah silam kita kepada pasangan dan dia betul-betul heartbroken atas alasan kita tak tahu nak warning orang terdekat kita untuk jaga privacy kita. Oh, okay. Hmm. Well, kalau dah terdedah, tak boleh buat apalah kan sebab benda dah berlaku. So, apa yang saya sarankan adalah um, Cuba contain lah benda tu Janganlah dah terdedah You just dedah-dedahkan lagi Cuba contain benda tu And hopefully your mother realise Yang dia buat kesilapan And dia cuba untuk tidak ulang benda yang sama Tapi for your pasangan Yang betul-betul heartbroken tu What you can do is You can focus on what you can control You can apologize, You can try to make amends But in terms of her heart being broken it really depends on on your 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 pasangan tu lah because i don't know your pasangan i don't know dia macam mana but in your case if it's too complicated then i would suggest you ambil khidmat seorang professional lah okay uh, kita ada counselor perkahwinan dekat LPPKN seperti mana saya cakap tadi boleh dijadikan sebagai satu resource untuk you rujuk macam mana nak reconcile benda ni tapi yang pasti kalau dah terdedah um, Janganlah you apa Buat lebih-lebih pula Dia macam bila puasa lah Kita dah termakan uh, Kita buat silap kan Tapi janganlah oh aku dah termakan uh, Apa nama uh, You pergi bantai lagi satu satu makanan <laughs> Itu dah jadi macam melampau waktu lah, tu kan Dah ter tu tak apa dah Dah tersilap kan You istighfar dan jangan ulang balik Tapi janganlah you dah termakan You makan lagi So sama juga dah terdedah benda tu Tutuplah balik Tutup balik Okay And hopefully benda tu tidak akan tersebar luas Especially hari ni lah Kena hati-hatilah dengan adanya internet kan Okay So dengan soalan terakhir itu Maka Kita elok-elok pukul 11 Kita habis kita punya sesi pada malam ini Uh, Masya-Allah malam ni ada ramai orang uh, yang kongsikan kisah-kisah yang agak agak deep, agak personal and I really appreciate yang you rasa selesa untuk kongsikan kisah-kisah you malam ni sebab I know it's not easy untuk apa senang-senang je cerita pasal you punya kisah kan. So I really appreciate orang yang rasa uh, boleh percayakan saya dan juga individu-individu uh, lain dalam sesi live ini untuk dia kongsikan dia punya perasaan dan juga dia punya cerita. Okay Oh Ada soalan last Ni last eh Bagaimana jika selepas kahwin Kita baru sedar Yang pasangan kita adalah anak emak Dan dia lagi prefer mak dia Daripada pasangan sendiri Jadi apa perlu kita buat Well Dah kahwin dah kan So you have to deal with it Okay Sebab kalau belum kahwin lagi You can make a choice Sama ada you tak nak kahwin dengan dia Ataupun you teruskan Now dah kahwin dah that choice is bukan nak kata impossible sebab penceraian is still a possibility tapi you tak naklah terus pergi ke situ right you tak naklah pergi ke situ terus alright so so bila dah kahwin dah your first option should be deal with it deal with it tu maksudnya apa maksudnya apa terima je no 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 deal with it tu maksud dia you have to handle it alright you have to handle it with what With what we have discussed tonight With communication And with trust Okay Duduklah bersama-sama Dalam keadaan yang private uh, Berdua untuk discuss pasal benda ni Because nampak gaya macam benda ni Amat-amat-amat-amat penting lah untuk you Kalau benda ni amat penting You have to address it You have to utarakan You have to suarakan Dan kalau katakanlah Musyawarah antara you berdua Tidak berjalan dengan elok You dah cuba dah Dah cuba dah Dah cuba dah tapi tak jalan Ah, di sinilah you boleh ambil khidmat Orang ketiga yang professional Okay, jangan pergi kat mak dia pula Pergi kepada orang ketiga yang professional Supaya boleh jadi mediator Nak membantu kita untuk nak berbincang Sesama suami dan isteri Okay, alright <laughs> Buku tadi, ya, yeah, ya, yeah, ya yeah. Saya tak lupa, saya tak lupa Sebelum kita tamatkan kita punya sesi ni Macam saya cakap tadi kan Ada satu buku yang saya nak recommend kepada semua Buku itu adalah buku yang ditulis oleh seorang psikologis yang bernama Brené Brown. So ada mungkin certain orang kat sini yang pernah dengar nama tu, mungkin pernah baca buku dia, tapi yang tak pernah lagi saya nak bagi tahu. Buku dia bertajuk Daring Greatly. Daring Greatly. Okay. So buku ni saya nak recommend kepada semua kerana ia menceritakan tentang um, satu aspek yang amat penting dalam pembinaan trust iaitu vulnerability. Vulnerability. Vulnerability ni saya tak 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 pandai nak translate dalam bahasa Melayu macam mana. Vulnerable ni kita rasa vulnerable macam mana nak translate dalam bahasa Melayu eh? Saya tak saya, saya saya tak saya tak pandai nak translate macam mana. Tapi ia berkaitan tentang uh, aspek diri kita yang mungkin kita prefer nak hide tapi dalam situasi yang vulnerable kita dengan beraninya tunjukkan kepada pasangan kita. Alright. So baca buku ni highly recommended untuk pasangan suami isteri baca dan faham kenapa vulnerability itu penting sebab dalam banyak situasi yang saya pernah jumpa orang tak nak jadi vulnerable tau. Dia nak dia nak dia nak protect diri dia sangat. Dia nak apa? Uh, masih lagi sembunyi benda tu. Dia, dia tak nak bagi tahu pasangan dia yang dia yang dia ada insecurity dia, tak nak bagi tahu pasangan dia yang dia dia ada tak dia bukan kelemahan vulnerability bukan kelemahan um, in this context is not the right definition sebab kalau you baca buku ni you you akan faham yang sebenarnya author ini dia tak setuju yang vulnerability tu lemah <laughs> so so sebab tu saya susah nak nak translate tau because saya faham dia punya konteks buku ni So tak apa, tak apa, tak apa. You baca buku ni, you akan, you akan dapat apa saya maksudkan. Vulnerability tu, vulnerability tu bukan kelemahan. Kerana orang yang dia berani untuk nak tunjukkan vulnerability dia itu adalah orang yang amat kuat sebenarnya. Just imagine. Orang yang amat kuat sebenarnya. Kalau dia boleh apa tunjukkan diri dia seadanya. Because it's very scary, scary punya apa experience tau untuk menunjukkan diri kita seadanya. Because kita memang takut rejection. Kita memang takut rejection. But then itulah risiko yang kita ambil kalau kita nak bina kepercayaan. And if you think if you believe that that risk is worthwhile in your marriage then take that risk. Tapi sebelum you ambil risiko tu baca buku ni dulu. <laughs> baca buku ni dulu. Alright? So, ah being fragile. Okay, that's a that's a good definition being fragile. Yeah. In a way yeah, I think I think that's that's a good point but not not quite there yet itu saya susah nak translate ni because um it's quite a complex um a concept but don't worry once you read the book insyaallah i believe you will gain a lot of benefit from it that's all from me terima kasih banyak-banyak kerana sudi hadir bersama saya malam ini sejam setengah lebih kita bersiaran, kita bercakap pasal tahun pertama perkahwinan, cakap pasal komunikasi, kepentingan komunikasi, bagaimana nak komunikasi secara efektif dalam tahun yang pertama dalam pembinaan uh, kepercayaan and hopefully bagi mereka yang baru berkahwin hopefully apa yang kita bincang malam ni bermanfaat bagi yang bakal berkahwin hopefully ini satu persediaan yang bermanfaat bagi mereka yang single hopefully ini satu preview kepada masa depan anda Yang insyaAllah cerah Itu sahaja daripada saya Assalamualaikum semua Jumpa lagi untuk next week uh, Webinar pasal parenting pula Ataupun kita jumpa minggu depan Waktu chill session insyaAllah Happy Friday and happy weekend Assalamualaikum semua Bye